Baik untuk kita memberi perlindungan kepada kanak-kanak ini selain daripada langkah jaga-jaga, langkah SOP dan sebagainya adalah perlindungan melalui vaksinasi. Dan sebenarnya kita tidak terburu-buru untuk kita meluluskan vaksin. Ya, sebab saya tahu ramai ibu bapa yang masih lagi risau, yang masih lagi wait and see. Sebab kita tengok angka pendaftaran semalam 15% daripada golongan kanak-kanak yang layak. Ibu bapa mereka 15% telah daftar. Yang lain mungkin lagi wait and see. Seperti mana program vaksinasi kita dahulu. Tetapi tak apa, Kementerian Kesihatan Malaysia melalui CITFC di bawah Dato' Dr. Noor Azmi sama dengan Kementerian Pendidikan, kita akan memberi maklumat yang terkini. Maklumat berkenaan dengan keselamatan vaksin ini, berkenaan dengan keberkesanan vaksin ini, berkenaan dengan kebaikan vaksin ini, the benefits of being vaccinated kepada ibu bapa.